Hello guys, bersama saya lagi dalam Orek Nopet Channel. Oke, so ini dia bahagian kedua ya, konspirasi jahat ya, dan juga pendedahan dalang ya di dalam apa yang berlaku ataupun tuduhan ataupun video yang dikatakan disunting ya untuk menjatuhkan Profesor Agus, sahabat-sahabat semua. Jadi siapa sebenarnya Mr. H ini yang dikatakan menjadi dalang terhadap ya fitnah dan juga penyebaran video yang telah disunting itu, yang begitu jelek, yang begitu memalukan sahabat-sahabat semua. Jadi hari ini sekali lagi saya mau membawakan Anda untuk menonton dan juga mendengar bahagian yang kedua ya, konspirasi jahat ya, dan juga sidang media bersama dengan Profesor Agus, dan juga yang dikatakan yang digunakan oleh Mr. H ini, yaitu Abdul Wahab, sahabat-sahabat semua. Jadi tanpa buang masa, sekali lagi mari kita ikuti video bahagian kedua ini, sahabat-sahabat semua. How's your life? Macam mana Datuk dan Wahab nak buktikan bahawasanya video itu adalah Let the police investigate. How could that was the accusation against us? Okay, jadi kita, the police will do the necessary investigation. Maafkan saya Datuk, tapi ada this one particular moment where you approach your phone and like you said to kiss on the lips. So what were you saying? Oh, itu tak ingat lah. You go into a very specific detail. It's okay. Jangan rasa bersalah untuk bertanya. So sampai pukul 1 jam sampai jam 9 ini waktu you untuk bersama saya. Tak ada cakap perkataan begitu, tak itu yang mencium itu memang tak ada. Tak, okey lah kalau kita andaikan bercakap. So any benda yang salah, any criminal offence on that, any sexual assault on that, saya tak nampak pun sesuatu yang perlu diperbesarkan pada isu-isu yang sebegitu. Saya ni kepada semua orang, kalau saya bercakap sebagai sayang ya. Sungguh. Prof, Prof rasa ada usaha-usaha dalam mana Prof sebut tadi tentang orang nak take over dan sebagainya. Usaha tu baru sekarang ini ataupun dah lama atau sejak? Saya fikir tidak adil ya, kalau saya kata ada usaha-usaha dalaman begitu. Sebab saya sendiri secara personal saya tak rasa pun. Kalau orang kutuk, orang kritik, orang bantai, that's normal. Tapi kalau ada usaha nak berebut kuasa tu, saya tidak fikir sampai ke tahap itu. Jika ada, it's not my problem. Kawan-kawan punya masalah. Jadi kita Mr. H tadi adalah orang yang berada. Itu Wahab. Ini saya. Jadi saya rasa kalau nak samakan saya dengan Wahab dalam jawapan ini, I don't think that's right lah. Jadi sekarang dia tanya apa yang saya rasa. Saya tak rasa apa-apa. Kalau dari segi nak ambil kuasa, ambillah. Dan saya tidak fikir PM begitu. Jadi ini ada konspirasi. Kalau kita kata konspirasi lah, ada antara kawan-kawan yang merasa tidak puas hati, mungkin, tentunya pada prestasi Jecom, kepada arah tuju Jecom yang dilihat tidak membantu kerajaan. So ya mungkin begitu. So kalau saya nak komen kepada pendapat-pendapat yang sebegitu, I don't think it's fair. Not fair to me and not fair to my other friends. Wahab, itu adalah perbuatan pertama kali ke ataupun pernah sebelum ni Banyak kali. video call dengan Banyak kali. banyak kali. Wah, ada tak dia beritahu arah tujuan maksud video tu diambil tu kenapa, sebab apa, adakah ada tak dia orang yang minta video tu, dan siapa yang minta video tu first place, yang minta recording, ada tak? Mr. H lah. Mr. H. Dan dia ada beritahu tak kenapa dia nak minta video? Dia kata dia nak try. Tak ada. Dia tak cakap macam tu. Oh, maksudnya bukan rancangan lah, dia suruh saja, tapi dia tak cakap video tu untuk apa tak ada. Cik Wahid tadi berkata ada sudah banyak kali Untuk jangkakan. dengan so adakah ini first video yang awak record so bagi Mr. H? Macam mana? Is it this is the first video that, because you say that you got so many times video call with Professor. So is it the first video that you record to stand up? Untuk record the first time lah. First time record. Sebab dalam tu reveal nama Mr. H tu Apa dia? Reveal nama Mr. H. Janganlah kita tanya benda-benda yang sebegitu. Kita Wahab, Wahab bagi tahu saya apa ceritanya. But I advise him, let's reveal to the relevant authority.
during investigation. Wahab sebagai penolong pegawai kan, adakah ini kelakuan biasa Datuk dengan pegawai-pegawai yang lain? Saya dengan pegawai itu pada saya tu very common. Maksudnya selalu dah buat FaceTime atau call WhatsApp video dengan pegawai yang lain juga, atau dengan Wahab saja, ataupun Biasa saja untuk urusan kerja di mana-mana tu biasa saja. Saya tak nampak dia Wahab ni anak kecil je pun. sebab dia baru lagi bekerja. Jadi Anak sulung saya pun lebih tua pada Wahab ni. apakah status istimewa untuk Wahab boleh? Tak, what do you want to tell me now? Is just this the first time that I did a video call with others or what? Macam nampak strange soalannya. So just video call is with everybody, with my pengarah, with my staff, with my friends. I think it's just normal. There's nothing offense kot. Tapi dia pangkat macam sorry pangkat bukan pangkat yang tinggi, dan lagi dia baru employee baru ke. So pengarah selalu adakah itu common ke? You boleh video call, saya boleh video call, saya bos, tapi saya masih baru. Adakah itu common? Wahab ni dia naif lah. Dia naif, dia anak yang yang ada keperluan family yang sebagai seorang nasihat. I don't think benda yang pelik pun. Saya rasa macam soalan macam you still thinking on the very what to say, negative perception, like that. I don't think. Siapa yang call siapa? Datuk ke atau Saya call Wahab ada, Wahab call saya ada. video tu? Video itu saya call Wahab ya. Saya call Wahab. Saya call Wahab. Datuk, have you pressed the actual audio of the recording? Apa dia? Reaksi keluarga selepas berita ini tersebar. Siapa pun yang menghadapi benda seperti ini tertekan. Termasuk anak-anak lah Datuk. Anak-anak. Siapa pun yang ada emosi, ada perasaan, ada akal, ada fikiran. Melainkan itu ayam itik. Wahab, Kan? actual recording tu Wahab dah pass dekat pihak polis kan? Actual recording yang call tu? Tak ada. Belum lagi. Kalau lepas ni Datuk, kalau ada macam contoh Dah gini, don't scramble. Take a cue and we go one by one. We still have time. I'm here to answer your questions. Don't worry. Yang dapat laporan pihak Wahab belum lagi Akan menyusul. Bila esok? Belum tak sure lagi, tak pasti lagi. Wahab akan buat laporan atau tidak, dan kalau nak buat bila? Mungkin akan diputuskan dalam sehari dua. Okey Datuk, dan Wahab saya minta tanya, ada tak kalau lah kan macam kata netizen meminta Datuk dan juga Wahab membuat sumpah laknat, Datuk dan Wahab sanggup tak buat atas video? Ya Allah Akbar. Dia sumpah laknat, main lagi benda-benda seperti ini, ya Allah. Let's move on to another level of questioning lah. Dah berlaku lepas satu. So maknanya Wahab dengan Datuk tak lepas lagi dekat polis the actual recording voice recording to the police. Saya tak ada record. Because that might be doctored as well before you. Saya tak ada record apa-apa. Saya mungkin Wahab lah. So the actual recording belum lagi. Dia akan dipas masa Wahab launch. Ada lagi ke recording tu with you? Tak ada. Maksudnya Wahab je lah yang tahu recording tu editing ke tidak kan? Wahab je yang tahu, betul tak? Betul tak? You tanya Wahab banyak-banyak, pening Wahab. Okay, Wahab. Just cool down and put the questions to me first lah. Let him calm down. Okay, dan disebut Mr. H. Tapi ada senarai lain kan? Ada huruf lain kan dalam senarai? No. Jangan tanya spesifik dan perangkat Wahab lah ya. Gurau. Wahab lepas ni akan terus kat telefon ke ataupun macam ada rancangan lain tu? Saya tak sure. Datuk, jika benar Datuk tidak salah, kenapa Datuk menutup akaun Facebook Datuk ya? Saya tutup Facebook saya tu sebelum daripada itu. Saya tutup Facebook saya tu saya rasa sebulan lah. Ataupun bila sebab lama. Sebab Facebook saya kena hack, masuk filem Blue semua dalam tu. Saya Jadi saya tutup.
malu diri sendiri. Tapi saya tahulah kawan-kawan tahu itu bukan saya kan. Jadi kalau ada perbezaan politik, itulah pada kawan-kawan saya ambil kesempatan ya. Kalau ada perbezaan politik, jangan sampai ke tahap itu. Just glorify differences. You tengok kalau saya orang maki saya, orang kutuk saya, ada saya maki balik, ada saya kutuk, tak ada pun. I just take it as part of the game. Kena itu Mr. Hersham. Kenal. Saya kenal Mr. H. Saya kenal nama-nama yang disenaraikan oleh Wahab. Jadi isunya Itu ada berapa nama dia tak? itu lagi spesifik. So biarlah kita serahkan pada biarlah Wahab di-interview. Wahab jawab kepada polis and let police do the investigation. Kalau saya jawab, I'm not in a position to tell you because I don't know. Wahab baru 2 minggu kan kerja. Nah, orang yang sama dia bertanya, ada soalan daripada wartawan lain tak? Dalam konteks untuk kerja ataupun saja bertanya khabar. Dia Sebab baru bekerja dan bertanya khabar. Sebab saya ni kalau tanya saya sebelum ni bank, saya memang dengan bos-bos lama, kawan-kawan saya dikenal sebagai ramah. Banyak bersembang, banyak bercakap. Maksudnya Wahab friendly Saya memang kalau tanya orang yang kenal. Anggap gini saja sayang. Anggap Wahab itu macam anak saya saja. Sebelum Wahab Jekong dah kenal Dato' Agustus macam mana? Saya memang kenal pernah kenal tapi tak rapat sebab kita belum bekerja. So call tu just nak cakap saya dah masuk seduga macam mana? Dia borak selesai dah masuk dah pun. Dah masuk dah. Ada beberapa macam contradiction lah daripada awal cakap sehingga sekarang. Pertama sekali tadi dia kata you dalam mission untuk mengkantorkan lah Prof kan. Tapi dalam video tu yang main peranan banyak adalah Prof. Kemudian yang Prof pula cakap yang call tu, yang initial call adalah Prof. So ada macam boleh terang. Kalau ikut bukan constitution sebab video tu panjang. Yang kalau tengok yang dikeluarkan oleh Cikgu Bat tu dia macam dah dipotong. Itu panjang. Cik Faizal, apa tindakan yang mungkin boleh course of action selepas ini kepada pihak-pihak? Baik, kita menilai dan meneliti semua nama-nama yang diberikan dan kaitan antara satu sama lain. So di peringkat ini of course kita baru menerima arahan untuk mengeluarkan satu notis tuntutan terhadap Cikgu Bat, in which civil lah, tindakan civil. Dan untuk Wahab sendiri kita masih lagi meneliti sama ada kedua-dua kawasan tindakan kita akan mulakan jenayah dan juga civil. Jadi kalau selepas ini lah kan, kalau ada pihak pakar forensik nak tahu kebenaran video ni, adakah Datuk dan juga Encik Wahab ready dengan apa hasil yang akan keluar? Dia begini, bila saya kata I've lodged a report and I leave it to police investigation. So for whatever it may come, you have to be ready. And similarly it goes to Wahab. So Wahab dah buat such a very serious statement. So he has to be ready to face the investigation. So soal tujuan Dato' Agus buat report ni adalah untuk dapatkan kebenaran. That's why dia suruh polis siasat. That's why dia akan beri segala kerjasama on his part. So pulang kepada pihak kuasa. Ya. Penularan daripada mana ni? Cosmo. Cosmo. Penularan video ni orang kat luar sana correlate juga dengan prestasi Dato' Agus sepanjang menjawat pengarah Jecom. So how would you define your prestasi sepanjang di Jecom? Dia prestasi dinilai oleh bos. Ya, okey. Kalau I were to define my performance in Jecom, saya fikir pada perubahan yang dibuat. Pertamanya antara Jecom sebagai alat parti, Jecom sebagai alat kerajaan. So you have to define between the two lines. Mustahak kan? Saya Jecom sebagai alat kerajaan, tengah memahamkan Jecom sebagai alat parti.
Itu saya define itu clearly. Yang kedua, macam you all ni semua ni wartawan ni tidak faham antara tugas komunikasi community dengan komunikasi strategik. Itulah masalah paling besar yang saya hadapi. You rasa saya kawal media? Ada ketua-ketua editor di sini saya pernah telefon, saya boleh kawal. You kata saya kawal cyber trooper, you name me one or two cyber troopers that you can bring and show me that they are under me. Ada. Saya nak menjawab media itu, jawab tuduhan ini. Itu bukan komunikasi community. Ya, so beza dulu antara strategic communication and communication community, only then you akan faham di mana cabaran saya sebagai yang saya lalui sebelum ini. Saya ini buat program ketemu rakyat, berikan pendidikan politik, ya, menyampaikan dasar-dasar kerajaan, memahamkan tentang madani, memahamkan tentang patriotism, tentang kenegaraan. So tak adalah benda-benda yang begini. Dan itu yang ramai yang tidak faham. Dan betul-betul akan ditanya. Sebab itu selepas ini, siapa pun yang mengganti saya, kalau punca kuasa baru, kalau bidang kuasa baru tidak didefinekan dengan jelas, pada siapa pun KP, persepsi ini akan selalu ada. And you are not being fair to the new KP. Jadi you wartawan ni kena faham. Komunikasi community, you define it accordingly. Komunikasi strategik, you define it accordingly. Only then you are on the right track. Kalau tidak, you yang duduk bakar sana, bakar sini, bakar sana, bakar sini. Letih. Jadi saya dilihat sebagai tidak berprestasi dari segi itu. So be it. Tetapi apa yang saya puas bila saya boleh membantu orang. Saya puas bila saya boleh menyebarkan kasih sayang, perpaduan itu kepada rakyat. Saya selalu bagi tahu, ini kalau kita nak bentuk satu bangsa Malaysia yang bersatu, this is the time. This is the time. Ya, semua parti bergabung bentuk kerajaan madani, semua bekerjasama. Kalau kita di acuan yang betul, kita ke arah mencapai impian mewujudkan satu negara bangsa yang kita namakan Malaysia. Dan sebab itu saya bagi tahu kepada kawan-kawan dalam setiap ceramah saya, jangan hanya fahamkan bahawa kalau kita nak mencapai kestabilan politik yang didambakan sekarang, mesti ada racial harmony, mesti ada unity antara kita, baru kestabilan boleh tercapai. No, dalam hidup ni saudara-saudari, PC ni sekalipun, when you talk about politics, yang penting sekali dalam hidup, nak mencapai apa sekalipun, is wisdom. You tanya soalan, you kena ada wisdom, kena tanya soalan. Saya nak jawab soalan you, saya kena ada wisdom nak jawab soalan ni. So benda-benda yang sebegitu, cakap benda ni tak habis. Wahab, Ya. apa yang nak tanya? Kita okey, masa ada 10 minit lagi. Masa video call tu, Wahab pakai baju ke tak? Tak pakai baju. Saya sebenarnya Wahab, saya sebab rasanya semua orang tahu kalau kita buat video call, lepas tu kita record, dia akan keluar audio. Macam mana Wahab boleh bagi tahu? Dia tak kalau memang saya kalau pakai iPhone, kalau record, dia ada bila kita hold dekat screen recording, kita kena pilih antara WhatsApp mana Ibu technical part of it. jadi memang ada technical part. Kita boleh record kat WhatsApp, ada audio tu masuk. Kalau kita video call, kita tekan audio recording kat WhatsApp, so masuk audio lah. Kalau WhatsApp video kan? Video WhatsApp. Oh, maksudnya memang masa buat tu tak ada audio? Tak ada audio. Wahab tempoh video yang sekedar tu sebenarnya lebih daripada Saya tak pasti. Saya tak pasti berapa minit. Wahab, video tu rekod dekat mana time tu? Macam mana? Lokasi yang dalam kereta. Lokasi dekat rumah. Dekat rumah. Datuk dekat hotel mana time tu? Itu biar saya serahkan pada police investigation. Okey. Daripada mana pula ni? Aduh, cepat, kita ada berapa minit lagi saja lagi. Sensitif sikit tu nak tanya. Daripada mana ni? Daripada mana? Sejuk Delhi.
boleh Pro, selama Pro yang explain banyak, so saya tahu tadi Pro kata dia you treat him as a anak lah macam tu. So boleh macam tu kata Pro memang tak suka lelaki lah. Ya Allah Akbar. So kita je pada clarify that's the thing. Kenapa tanya pada sexual orientation, tanya pada apa? Is that relevant questions for me to answer? Because that video is now you come to deny it. So that is the important things because that video so tak ada begini. Menarik juga soal itu. You pergi tengok sekarang ini dah berapa kes liwat, dah berapa kes benda-benda seperti ini berlaku selain daripada saya dengan Wahab ini sahaja. So that answer the questions. Dato', since Wahab is like a son to you, is that why you were talking to him while laying down also? Apa dia? Body language Dato' Your body language. santai. Wahab is like a son. Is that why you were so casual? You were laying down on the sofa. Jadi kalau bercakap dengan anak kena marah ke, kena kasar ke? Since Wahab is technically your subordinate, so usually we would talk in a normal form better, mal. Saya ada video tu dapat sebenarnya ya. Saya tidak saya nak tengok pun saya tak tergamak sebenarnya. Saya dengar bahasa-bahasa lucah, saya pun tidak tergamak tengok. But to me whatever you want to say about that's just normal to me, yeah, normal to me. You dig tu untuk mencari semua yang negatif. So my answer is very simple. Leave it to the police investigation. Sorry. Daripada mana? Daripada pribadi. Nantilah, jangan scramble, bagi dia dulu give fikir. Ya nantilah dulu, dia nak tanya soalan dulu. Okey, ada 3 soalan lagi sempat. Tadi Wahab ada cakap yang Wahab ditugaskan untuk menjatuhkan Prof oleh Mr. H. Tapi tadi dalam kes tadi Prof cakap Prof yang call Wahab dulu. Dan itu okey lah kalau itu saya kata Wahab dulu kan saya dulu. Itu kan tak sure pun yang itu. Tapi kalau nak menjatuhkan saya tak tahu pun Wahab nak rekod benda itu untuk menjatuhkan saya. I'm not even in position. I didn't know that that call was meant to jatuhkan saya, to be recorded, to jatuhkan saya. Saya pun tak tahu. Jadi itu tapi tadi bukan Wahab yang cakap dia nak tanya khabar, nak check in dengan Prof Agus dia mungkin begitu. Jadi you tanya benda yang sudah berlalu, siapa mula dulu, siapa mula. Saya tanya you telefon 3 hari lepas dengan orang itu, siapa mulakan, you dulu ke siapa dulu? Benda tu kalau itu terlalu jadi very technical and very specific. Ya. Apakah Datuk harapkan Datuk nak tanya, apakah yang Datuk harapkan melalui sidang media hari ini dan apakah Datuk mahu kes ini dilupakan oleh rakyat atau sebenarnya, dan seterusnya Datuk sangat lihat sangat tenang walaupun isunya agak berat dan mengaitkan untuk Datuk sendiri. Itu saya nak jawab juga tapi saya nak bagi dia dulu sebab you jump the queue. Secara peribadi Datuk dah melihat sepenuhnya video tersebut ke? Dan mendengar dengan teliti tak video-video setiap Dia teliti tu bukan nak kaji TC sayang. Dengar tu cukup lah. Dimarah isteri, anak-anak dah besar kan, tapi itulah kesan daripada satu perbuatan. Bila kita buat, kita rasa yes jatuh, maka jatuhlah orang itu. So what do you gain out of it? You think people cannot retaliate, people cannot respond? Ini kalau cerita ini dibawa jauh-jauh, dia akan jadi jauh. Jadi itulah peringatan untuk kita semua. Ya, peringatan untuk kita semua. So I come back to your question. Apa tadi? Soalan dia, apakah yang Datuk harapkan melalui sidang media ni dan adakah Datuk mahu kes ni kepada rakyat atau apa sebenarnya? Dan ketika ini pun kita lihat nampak Datuk sangat tentang walaupun isunya agak berat dan mengaitkan Datuk sendiri. I want justice. I want this to be investigated. I've instructed my lawyer to take necessary legal actions. Rakyat lupa. Dan dia lupa, dia tak akan lupa. Dia sudah menjadi sejarah. Dia sudah tarnish. Jadi just move on with life. But you fight for what you think is right and good for you. What's your advice to the next head of JCOM? Since Dan saya beritahu itu sajalah. Rakyat kena to the new KP. Saya beritahu itu sajalah. Mana rakyat kena faham antara tugas JCOM sebagai komunikasi community dan komunikasi strategik. Rakyat kena faham itu supaya be fair to the new KP.
And then kalau nak harapkan bahawa Jacom main peranan yang lebih agresif, so Jacom perlu diberi apa yang panggil punca kuasa baru. Because punca kuasa baru itulah akan membawa Jacom perlu berubah. Kalau sekarang ini apa fungsi Jacom? Untuk melahirkan masyarakat berbudaya ilmu, berkemahiran digital, berjiwa patriotik. Itu sahaja. Sebab itu Wahab dah bersedia ke nak paparkan video sebenar yang dikatakan yang ni editing, yang tak edit tu boleh mungkin akan dipaparkan. Saya No comment. Will you be willing to sit with audio and identification experts untuk video tu? Saya sudah serahkan kepada siasatan polis ya. Jadi soal willingness itu tidak timbul lagi lah. Ya, bila kita dah buat benda seperti ini, kita kena tertakluk pada kerjasama dan kita kena bagi kerjasama. Ya. Daripada mana? The Star. Ini last question ya. Last question. Adakah Datuk setuju bahawa your fondness with your subordinate Wahab is being exploited to actually sabotage your position in Jacom? Dia bukan maybe jawapannya. Saya setuju. Wahab telah digunakan untuk menjatuhkan saya. Dan Wahab kena bertanggungjawab dengan apa yang dia buat. Dan saya harap penjelasan yang Wahab berikan tadi itu telah menjawab apa yang you tanya. Sekejap. Jadi Wahab setuju tak dengan apa yang saya jawab itu? Saya setuju. Okey. Ini last question lah ya. Last question. Datuk, Mr. H tu adakah dia di kalangan dia Jacom tapi adakah dia ada dalam dengan parti? Itu nombor satu. Yang kedua, video tadi kata dia kata takkan paparkan ke macam mana, dah delete kan tadi Wahab cakap. Maksudnya video yang original tu ada pada siapa? Saya tak Mr. H. Yang original ada pada Mr. H. Maksudnya yang tadi saya nak tanya tu ada kena-mengena dengan politik Jacom politik ke? Kita tak sah. Kalau saya bagi specific question like that, you akan tahu orang yang berkenaan. Saya rasa tidak adil saya buat tuduhan sebegitu, kenyataan sebegitu dikala dia tidak ada untuk membela diri. Jadi apabila dia tengok, dia merasakan bahawa wow, begini, kita tengoklah reaksi seterusnya. Ingat dalam hidup ini ada aksi, ada reaksi. Dan apa yang saya muncul pada hari ini adalah hasil daripada aksi yang dibuat oleh seseorang, maka ini reaksi kami. Hari malam ini kami beraksi begini, akan ada lagi reaksi. So it will never end. Tetapi I would like to just make a very final statement. I wish the actors, not the culprit lah ya, who created this fiasco be identified by the police after Wahab gave the list of names to the authority. Will you challenge Mr. H to publish the original video? I don't know what sort of original video yang Mr. Ish ada. I don't know about the video. It's not me who published the video. So if you ask me that question, definitely I'm not in a position to answer it. Yeah, you have to ask Wahab because itu yang Wahab buat. So now will you challenge Mr. H to come up with this response? Saya serah semua kepada polis. Datuk, jam berapa video call tu dibuat? Jam berapa? Malam ke, siang ke? Specific time? Allahu Akbar. You tak perlu tanyalah itu. Kalau malam pun bukanlah pukul 2 pagi. Di luar waktu kerja, jadi maksudnya dia dah membatasi profesionalisme waktu bekerja tu. Oh, itu waktu itu saya bercuti. Dan saya tidak di sini pun. Bukan ke KL? Tidak. Kat pavilion tu? Oh, bag. Pavilion pula you muncul, ya Allah Akbar. Kalau sakit jantung ni boleh lemah jantung lah ya. Jadi keep on you see, it's already habis tempoh waktu dah. I was on holiday at that time, so begitu. The police will investigate the matter. It is recorded. Nobody can even
lies on that. Dia one thing. You believe me? Justice can be delayed, but can be delayed, but it cannot be denied. Hopefully, with this PC, with sort of questions that you ask me, truth prevail at the end. And I hope that orang yang dengar will get a clear picture from my side. Dan itulah yang saya harapkan. I have also instructed my lawyers to start legal proceedings if there need be to the relevant culprits which I think involved in this fiasco. So setakat itu yang boleh saya beritahu. Last but not least. Alright, so itu dia sahabat semua. Pencerahan yang begitu panjang lebar ya berkaitan dengan isu ini sebenarnya. Jadi kita terkejut ya dengan konspirasi jahat ini yang cuba menjatuhkan. Saya percaya mereka ya mungkin ya walaupun tidak dinyatakan secara detail, tapi mungkin ya mereka ini adalah mereka daripada geng-geng ya pentaksub politik ya pentaksub ataupun penyokong setengah parti yang cuba ya untuk menjatuhkan reputasi, menjatuhkan nama baik ya Profesor Agus dan juga Kerajaan Perpaduan. Seperti mana yang kita tahu hari ini, mereka pula cuba mengaitkan isu ini dengan Perdana Menteri kita yang tidak tahu menau ya perkara ini. Sebaliknya, mereka menggunakan kononnya ini adalah salah kerajaan, salah Perdana Menteri, Datuk Seri Anwar dan sebagainya. Jadi kita boleh nampak sahabat semua di mana arah tuju semua konspirasi yang dilakukan ini ya. Mereka menggunakan Profesor Agus menjatuhkan dengan skandal sebegini rupa dan turut mengaitkan Perdana Menteri kita. Itulah sebenar bagi pandangan saya motif yang sedang direncanakan oleh geng-geng ini. Jadi berhati-hati dengan individu-individu seperti ini, seperti mana yang dikatakan ini adalah rancangan daripada Mr. H. Siapakah itu? Kita akan ketahui dari masa ke semasa. Kita akan update ya siapa sebenarnya Mr. H ini. Jadi sahabat semua, terima kasih. Sekiranya anda mau berikan sebarang komen, pandangan berkaitan dengan isu ini, anda boleh berikan komen dalam atau pandangan anda dalam ruangan komen. Jadi terima kasih, sampai di sini saja. Izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan tapapun kangkap 2 ton keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dadah, tanya selera. Sekian saja daripada Alright Nampak Channel. Saya kita berjumpa lagi. Bye-bye.